Assalamualaikum dan hai Ramai sangat yang minta saya untuk unboxing dan juga review Realme C2 Sebenarnya Realme C2 ni dah lama sangat release Yang mana saya pun dah rasa macam malas nak buat Sebab ramai YouTuber Malaysia dah buat tapi dah sebab ramai sangat yang request Saya pun belilah satu set Realme C2 ni Saya tak expect Realme C2 ni berbaloi Tapi bila saya guna dia ha, Ada sesuatu yang memberikan impak yang besar dalam kelas permulaan Jadi apa benda tu? Kita layan dulu intro 5 second ni Asalnya Realme C2 ni dia ada dua jenis varian je iaitu 2GB RAM dengan 16GB memori, satu lagi 3GB RAM, 32GB memori. Tapi untuk 2016 Realme keluarkan satu lagi varian iaitu 2GB RAM 32GB memori. Yang mana memori dia lebih besar lah daripada sebelum-sebelum ni. Jadi harga asal untuk varian 2GB 16GB memori ialah RM189. Untuk yang 2016 iaitu 2 GB 32 GB memori RM369 dan satu lagi 3 GB RAM 32 GB memori RM449 kalau kita tengok harga dia 2GB RAM 32GB memory dan juga 3GB RAM 32GB memory ni memang berbaloi lah. Dan baru-baru ni kita ada promosi 9 hari bulan 9 yang mana Realme C2 ni ditawarkan serendah RM299. Berbaloi habis lah tapi itulah sayangnya saya tak sempat belilah yang itu. Realme C2 ditawarkan dengan 3 jenis warna warna iaitu Diamond Black yang macam saya pegang sekarang ni. Kemudian kita ada Diamond Blue dan juga Diamond Ruby iaitu warna merah. Jadi sebelum kita sembang lagi dalam tentang Realme C2 ni apa kata kita tengok sekejap je spesifikasi asas Realme C2 Jadi kita mula dengan rekaan Realme C2. Kalau anda lihat dekat bahagian belakang ni dia ada rekaan diamond cut. Agak cantik dan menarik apa yang ditawarkan oleh Realme. Dia nampak macam kelas pertengahan punya phone. Walaupun badannya ialah badan polycarbonate tapi nampak agak kukuh jugalah Realme C2 menggunakan notch jenis waterdrop yang mana ianya mengikut trend semasa. Kalau tanya saya peranti ni memang sedap dipegang lah sebab dia grip walaupun tak pakai casing. Dan satu lagi nampak menarik dan kemas di bahagian belakang. Jadi untuk setiap sisi peranti ni dekat bahagian atas kita tak ada sebarang port ataupun button. Dekat bahagian kiri kita ada slot SIM yang mana slot SIM ini menyokong dua SIM serentak berserta satu memory card. Dekat bahagian bawahnya kita ada butang kawal bunyi. Di bahagian bawah peranti ini kita ada speaker, micro USB, mikrofon dan juga headphone jack. Di bahagian kanan kita ada butang kuasa. Di bahagian belakang kita ada dua kamera iaitu 13 megapiksel tambah 2 megapiksel dengan flash. Juga terdapat logo Realme di bahagian bawah. Di bahagian depan kita ada skrin 6.1 inci dengan notch berbentuk titisan air. Kemudian kita ada kamera 5 megapiksel, sensor dan juga earpiece. Jadi macam mana prestasi Realme situ? Yang saya guna sekarang ni ialah 3GB RAM 32GB memory dari segi multitasking tak ada masalah yang besar walaupun kadang-kadang ada juga apps yang restart bagi saya untuk kelas permulaan tu biasa sajalah untuk penggunaan sosial pun tak ada masalah semuanya berjalan lancar kalau anda nak install facebook ke instagram apa lagi telegram semuanya berjalan lancar tak ada sebarang bug ataupun masalah dan remis itu ni menggunakan android terbaru iaitu android 9 pi bukan android 10 dan juga Color OS 6 Jadi pesaing sebenar Redmi C2 ni sebenarnya ialah Redmi 7 Redmi 7 bukan kelas pertengahan ke? Mesti tertanya-tanya kenapa kan? Kalau kita tengok dari segi gaming Redmi C2 ni menggunakan chipset Helio P22 Yang mana Helio P22 ni pernah digunakan oleh Redmi 6 Jadi Redmi 6 tu ialah dari kelas mid-range ataupun pertengahan Jadi disebabkan peranti ni guna chipset dari mid-range Jadi saingannya ialah dari mid-range jugalah Walaupun remis itu kata dianya dari kelas permulaan agak klise jugalah peranti ni dan apa yang menarik lagi tentang peranti ni ialah untuk mobile legend anda boleh gunakan grafik HDR anda boleh gunakan setting HD display tambah high frame rate berserta high quality grafik Redmi 7 yang pernah saya cuba juga tak ada setting macam ni jadi peranti ni memang padulah untuk mobile legend dan bila saya aktifkan setting tertinggi tu tak ada sebarang lag ataupun frame drop tu jarang-jarang sangat lah jadi bagi saya memang terbaik lah ok kita ubah game lah kita main PUBG Untuk PUBG boleh guna balance setting Dengan frame rate tertinggi Untuk PUBG ni kita nampak lah frame drop Tapi agak smooth dan boleh dimainkan Yang ni tak boleh lawan Redmi Saber Yang mana Redmi Saber lebih smooth Ada juga kata yang MediaTek ni masih lagi panas macam dulu-dulu Tapi sepanjang penggunaan saya Saya tak rasa pun ada panas yang melebih-lebih Memang kalau main dalam jangka masa yang lama pun Dia tak dah terlalu panas Yang mana ianya masih lagi sedap dia pegang lah Untuk bateri dia ada 4000 mAh yang mana bagi saya agak besar untuk kelas permulaan. Masa bermain game sekitar 6 jam kalau anda tak off phone anda, memang anda main direct. Kalau untuk penggunaan media sosial tu bolehlah tahan dalam 13 ke 15 jam. Ikut penggunaan anda jugalah. Untuk saya, saya guna dalam 9 jam dia akan habis bateri dah. Untuk Mobile Legends saya main dalam sejam dia akan turun dalam 12% dan untuk PUBG jika main dalam masa satu jam dia akan turun dalam 14%. Bagi saya memang ok lagi lah untuk gaming di peranti ni. Kemudian dekat bahagian bawah ni kita ada port micro USB yang mana micro USB ni sebenarnya masih lagi relevan untuk kelas permulaan. Apa kata kita ubah semang kita kepada kamera pula. Kamera utama dia ialah 13MP tambah 2MP dua kamera untuk kelas permulaan. Apa yang saya tengok dari segi tangkapan warnanya sangat kena warnanya memang menyelah kemudian kita juga ada fungsi chroma boost Di mana chroma boost ni kita dapat lihat dekat Realme 3 sahaja tapi Realme situ pun dah start guna chroma boost ada juga portrait mode ataupun bokeh tapi dia tak berapa tepat lah dan untuk waktu kurang cahaya dia tak banyak noise bagi saya Realme situ ni ada kamera terbaik untuk kelas permulaan rakaman video untuk Realme situ ni ialah 1080p tapi warnanya agak kurang menyelah dan videonya agak pecah. Bagi saya, okey lagi untuk kelas mulaan tapi taklah terlalu baik. Untuk kamera hadapan, dia ada 5MP. Kamera selfie dia agak menarik dengan fungsi beauty mode yang taklah terlalu fake. Dari segi keselamatan, dia tak ada fingerprint dekat bahagian belakang. Dia hanya ada face unlock dekat bahagian depan. Ni dah unlock. Face unlock dekat peranti ni agak pantas walaupun di waktu kurang cahaya yang mana bagi saya memang baguslah untuk kelas mulaan. Tapi dia harapkan untuk peranti seterusnya dari Realme Dia akan implement fingerprint Yang mana bagi saya fingerprint tu lagi senang lah untuk buka peranti ni Sebenarnya apa yang ditawarkan oleh Realme C2 ni memang berbaloi lah untuk kelas permulaan Anda ada sebuah peranti dengan chipset kelas pertengahan tapi harga kelas permulaan Sepanjang saya guna varian 3GB RAM 32GB memory ni, saya dapat rasa yang dia hampir setara dengan Realme 3 tapi jauh lagi lah Realme 3 tu lagi better lah. Saya tak sure untuk varian 2GB RAM sebab 2GB RAM dia punya prestasi tu agak kurang sikit dari 3GB RAM dan nampaklah dari segi multitasking. Apapun kalau anda pernah guna yang 2GB RAM Apa kata anda komen kat bahagian bawah Untuk menolong yang lain Kalau ianya berbaloi dia beli ataupun tak Bagi saya untuk kelas permulaan ni Berbanding dengan Redmi 7A Ataupun Samsung A10 Saya rasa Redmi C2 ni antara yang lebih berbaloi Dengan banyak kelebihan yang diberikan Sepanjang saya guna dari segi kelebihan ni Saya dapat lihat dia punya rekaan yang sangat menarik Kemudian kita ada kapasiti yang agak besar Iaitu 4000mAh Kemudian kelebihan dari segi gaming terutama untuk Mobile Legends. Tapi untuk game lain tu dia kurang sikit lah dia punya prestasi. Satu lagi kelebihan dari segi kamera yang mana warnanya agak menyelah dan dia ada fungsi-fungsi yang menarik macam bokeh efek ataupun chroma boost Dari segi kelemahan, saya dapat tengok dari segi kualiti video yang dirakam Video yang dirakam tu agak pecah dan saya kurang meminatilah dia punya kualiti Seterusnya prestasi multitasking yang mana ianya masih lagi normal sebenarnya tapi multitasking untuk benda berat tu dia kurang sikit lah, dia agak lag lah jadi apa pendapat anda tentang Realme C2 ni? Adakah ianya berbaloi untuk beli ataupun tidak? Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.